Perarakan graduan masuk ke dewan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh dan salam sejahtera. Hadirin yang dihormati, selamat datang ke Majlis Convocation Universiti Kebangsaan Malaysia ke-43. Bagi pihak Majlis, kami mengucapkan syabas dan tahniah kepada seluruh keluarga dan para graduan di atas kejayaan yang dicapai. Bagi menghormati Majlis, berikut adalah perkara yang perlu diberikan perhatian semasa majlis berlangsung. Bersama-sama menyanyikan lagu negaraku, sila berikan tepukan setiap kali tamatnya penyampaian ijazah kepada setiap fakulti. Memberikan sepenuh perhatian. Dibenarkan mengambil gambar hanya dari tempat duduk masing-masing. Walau bagaimanapun, penggunaan monopod adalah dilarang. Tidak merokok. Sila pastikan telefon bimbit anda dimatikan atau berada pada fungsi senyap. Hadirin juga diminta duduk dan tidak meninggalkan dewan sebelum majlis selesai. Mohon kerjasama sidang hadirin yang duduk di barisan hadapan untuk tidak duduk bersilang kaki bagi menghormati majlis. Mohon kepada ibu bapa atau keluarga yang merupakan alumni Universiti Kebangsaan Malaysia supaya berdiri apabila diminta oleh Naib Chancellor semasa ucapan beliau. Graduan tidak perlu berdiri. Para graduan telah dibekalkan dengan borang soal selidik di tempat duduk masing-masing. Mohon kembalikan borang yang telah lengkap diisi ke dalam kotak yang telah disediakan di pintu keluar. Kepada para graduan, sekiranya perlu meninggalkan dewan semasa majlis berlangsung, anda dikehendaki meninggalkan jubah serta motorboard di tempat duduk masing-masing. Dan akhir sekali, para graduan diingatkan supaya membawa bersama kad pintar. Sekiranya hadirin memerlukan sebarang bentuk bantuan, sila berhubung dengan para penyambut tetamu yang sentiasa bersedia membantu. Dengan itu, kami sekali lagi, bagi pihak Majlis Convocation Universiti Kebangsaan Malaysia ke-43, mengucapkan syabas, tahniah, salam hormat dan terima kasih. Perarakan besar masuk ke dewan. Majlis mohon berdiri.
Diiringi Cok Mar, parakan yang teramat mulia Tunku Pro Chancellor masuk ke Dewan. Majlis mohon terus berdiri. Thank you.
Hadirin dipersilakan duduk. Mohon keredaan Allah, bacaan Al-Fatihah diketuai oleh Encik Muhammad Hafiz Osman, Pegawai Hal Ehwal Islam Universiti Kebangsaan Malaysia. Al-Fatihah. A'udzubillahi minasyaitanirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirrabbilalamin. Ar-Rahmanirrahim. Maliki yaumiddin. Iyaka na'budu wa iyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Persembahan kuaya lagu Varsity Kita dan Ilmu Mutu dan Budi oleh kumpulan kuaya Universiti Kebangsaan Malaysia. Thank you.
Pengumuman tujuan Majlis Convocation Universiti Kebangsaan Malaysia ke-43 oleh Naib Chancellor. Dipersilakan Yang Berbahagia Profesor Datuk Dr. Nur Azlan Ghazali. Ampun Tunku, patik memohon perkenan yang teramat mulia Tunku Pro Chancellor untuk memaklumkan kepada hadirin tujuan majlis ini diadakan. Ampun Tunku. Para hadirin sekalian, saya dengan sukacitanya memaklumkan bahawa majlis ini adalah Majlis Convocation Universiti Kebangsaan Malaysia ke-43 yang tujuannya pada sidang ketujuh ini ialah menganugerahkan ijazah sarjana muda dan diploma seperti yang diperuntukkan di dalam fasal-fasal perundangan mengenai penganugerahan ijazah dan diploma. Ampun Tunku. Peristiharan sambungan Majlis Convocation Universiti Kebangsaan Malaysia ke-43 oleh Yang Teramat Mulia Datuk Seri Diraja Tan Sri Tunku Puteri Intan Safinas binti Tuanku Abdul Halim Muazzam Shah, Tunku Panglima Besar Kedah Ahli Jemaah Pemangku Sultan Kedah, Tunku Pro Chancellor. Dengan sukacitanya, saya mengisytiharkan Majlis Convocation Universiti Kebangsaan Malaysia ke-43 ini disambung semula. Ucapan Naib Chancellor, dipersilakan. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh dan salam sejahtera. Mengadap Yang Teramat Mulia Datuk Seri Diraja Tan Sri Tunku Puteri Intan Safinas binti Tuanku Abdul Halim Muazzam Shah, Tunku Panglima Besar Kedah Ahli Jemaah Pemangku Sultan Kedah, Tunku Pro Chancellor Universiti Kebangsaan Malaysia. Ampun Tunku, beribu ampun, sembah patik mohon diampun. Patik dengan segala hormat dan takzimnya merafak sembah menjunjung setinggi kasih atas keberangkatan Yang Teramat Mulia Tunku Pro Chancellor berangkat ke Majlis Convocation ke-43 UKM. Sesungguhnya, keberangkatan Yang Teramat Mulia Tunku Pro Chancellor memperlihatkan tanda sokongan dan keprihatinan Yang Teramat Mulia Tunku Pro Chancellor terhadap perkembangan dan kecemerlangan UKM. Majlis Convocation ke-43 UKM ini bertambah gemilang dan serinya atas keberangkatan Yang Teramat Mulia Tunku Pro Chancellor pada hari ini. Patik sekalian menjunjung setinggi-tinggi kasih. Ampun Tunku. Patik memohon perkenan Yang Teramat Mulia Tunku Pro Chancellor untuk patik mengalu-alukan div-div kenamaan dan seterusnya mempersembahkan ucapan kepada hadirin sekalian. Ampun Tunku. Ahli-ahli lembaga pengarah universiti, timbalan-timbalan naib chancellor, ahli-ahli sanat, akademik dan warga universiti, div-div kehormat, para ibu bapa serta graduan yang diraikan. Saya bersyukur kehadrat Allah Subhanahu Wa Taala kerana dengan izinnya kita dapat bersama-sama melaksana dan meraikan Majlis Convocation ke-43 UKM. Pada majlis ini, UKM menganugerahkan ijazah kehormat kepada empat tokoh negara yang telah memberi sumbangan besar kepada pembangunan bidang masing-masing dan gelaran Profesor Emeritus dan Emerita kepada lima orang mantan tenaga akademiknya yang telah memberi sumbangan bermakna
kepada pembangunan universiti dan negara. Bagi pihak seluruh warga UKM, saya mengucapkan setinggi-tinggi tahniah kepada graduan yang akan menerima ijazah sarjana dan sarjana muda daripada Fakulti Ekonomi dan Pengurusan dan Diploma Siswazah serta Diploma masing-masing. UKM turut mengucapkan tahniah kepada para ibu bapa dan keluarga yang telah sama-sama memastikan kejayaan ini. Hari ini adalah hari yang istimewa kerana bersama kita di kalangan hampir 6,000 graduan yang menerima ijazah ialah seorang graduan yang memiliki keistimewaan kelainan upaya penglihatan. Marilah kita sama-sama meraikan kejayaan Nur Aisyatul Radiah, graduan Sarjana Ekonomi Islam dari Sandakan Sabah. Sidang hadirin sekalian, pada majlis convocation ini, UKM menghasilkan 5,897 graduan yang terdiri daripada 483 penerima ijazah Doktor Falsafah, 2,379 ijazah sarjana, 2,950 ijazah sarjana muda dan 85 diploma siswazah dan diploma. UKM berbangga kerana pada tahun ini UKM berjaya mengeluarkan jumlah graduan Doktor Falsafah yang ramai dalam pelbagai bidang. Dengan ini, alumni UKM kini berjumlah 176,009 orang. Antara alumni Fakulti Ekonomi dan Pengurusan yang telah mengukir nama ialah Datuk Cik P. Samsudin, Ketua Akaunten Negara, Komisioner Jeneral Datuk Sri Zulkifli Omar, Ketua Pengarah Penjara, Datuk Ahmad Zaki Ansori Muhammad Yusof, Ketua Pengarah Unit Penyelarasan Jabatan Perdana Menteri, Tuan Haji Ahmad Zaki Ahmad Sharif, CEO Perbadanan Menteri Besar Kelantan yang juga kini merupakan ahli Lembaga Pengarah Universiti Kebangsaan Malaysia, Puan Zahrah Abdul Wahab Fana, Ketua Pegawai Eksekutif Suruhanjaya Syarikat Malaysia, Datin Nur Azlin Abdul Jalil, Pengarah Pelhaya, dan Setiausaha Kerajaan Negeri Johor, Selangor, Sarawak dan juga beberapa negeri-negeri lain di Malaysia, kesemuanya adalah alumni Fakulti Ekonomi dan Pengurusan UKM. Pada majlis convocation ini, kita bukan sahaja meraikan para graduan, tetapi juga meraikan para alumni yang dijemput memeriahkan majlis convocation ini. Saya percaya di kalangan ibu bapa dan keluarga graduan yang turut bersama dalam dewan ini juga adalah alumni UKM. Dengan hormatnya, saya mempersilakan kesemua para alumni sekalian di kalangan tetamu-tetamu dan juga di kalangan ibu bapa dan keluarga yang berada di kanan saya dan di kiri saya dan juga yang di belakang sana, serta di kalangan ahli-ahli akademik yang berada di atas pentas dan juga yang di bawah yang merupakan alumni UKM untuk berdiri mengimbau kembali zaman kemahasiswaan. Dipersilakan. Terimalah sebuah seloka untuk kalian alumni semua. Silakan terus bangun alumni-alumni sekalian. Terus bangun. Kampus yang terbuka sudah tersedia.
menanti alumni yang jauh berkelana. Bagai camar yang terbang di angkasa, akhirnya kembali ke universiti jua. Sungguh terharu menyambut saudara di hati tersemat universiti tercinta. Kembalilah, kembalilah menyumbang tenaga dan idea bersama kita membuktikan UKM universiti terkemuka dunia. Terima kasih. Para hadirin sekalian, dengan menegaskan kembali legasi UKM sebagai pendaulat amanah negara, universiti ini akan terus memelihara teras dan asas kewujudannya. Amanah yang diletakkan kepada universiti untuk memperjuangkan kejayaan bangsa dan negara di atas landasan kebangsaan yang berteraskan budaya peribumi dan Islam serta keutuhan bahasa kebangsaan sebagai bahasa ilmu tinggi terus menjadi agenda perdana UKM. Bagi melahirkan mahasiswa bertaraf global, UKM juga sentiasa menggalakkan para pelajar untuk menguasai bahasa utama dunia yang lain. Dengan mengambil kira cabaran semasa yang semakin berubah, UKM menggerakkan seluruh sumber untuk mencapai misinya, menerusi 6 bidang keberhasilan utama. Bidang tersebut merangkumi penghasilan siswazah beraspirasi kebangsaan dan kompeten berdaya saing dan inovatif, penyelidikan dan inovasi yang berimpak tinggi, perkongsian pintar dan keterlibatan strategik, sumber manusia dan institusi cemerlang, penjanaan kekayaan secara optimum dan strategik, dan prasarana serta persekitaran ilmu yang kondusif. Hadirin sekalian, sebagai sebuah universiti penyelidikan, sarjana UKM sentiasa menjadi rujukan dan mendapat pengiktirafan dalam dan luar negara. Negara mengiktiraf kepakaran tokoh UKM dalam bidang ekonomi bagi menangani pelbagai isu yang berkaitan. Dan yang terbaru, seorang tokoh ekonomi UKM telah dilantik oleh Yang Amat Berhormat Perdana Menteri untuk menganggotai jawatan kuasa khas ekonomi negara dan juga jawatan kuasa moneteri Bank Negara Malaysia. Pakar fakulti ekonomi yang lain antaranya Profesor Dr. Nur Ghani Mat Nur dilantik sebagai ahli delegasi perundingan Malaysia dan ke atas Singapura di International Tribunal for Law of the Seas di Hague, Belanda. Profesor Madya Dr. Romlah Jaafar, ahli Majlis Institute Accountant Malaysia. Ahli-ahli Academic Faculty Ekonomi dan Pengurusan juga diiktiraf oleh universiti-universiti terkemuka dunia seperti Profesor Madya Dr. Hizam Hanafiah yang baru sahaja berlepas ke Amerika Syarikat dilantik sebagai visiting scholar di Wharton School University of Pennsylvania dalam bidang keusahawanan. Wharton School di University of Pennsylvania adalah salah sebuah sekolah perniagaan yang terbaik di dunia. Profesor Abdul Ghaffar Ismail, penasihat perbankan Islam di International Monetary Fund yang berpangkalan di Washington DC. Tahniah. Ada beberapa lagi kejayaan yang telah diukir oleh ahli-ahli akademik, pakar-pakar di Fakulti Ekonomi dan Pengurusan. Antaranya Profesor Madya Dr. Madeline Burma yang merupakan pensyarah di fakulti ini
dan juga Pengarah Pusat Kepimpinan Wanita Tun Fatimah Hashim telah menerima pengiktirafan daripada Kementerian Pembangunan Wanita, Keluarga dan Masyarakat atas pelantikan sebagai Ahli Majlis Penasihat dan Perundingan Wanita dan juga Ahli Jawatankuasa Konsultatif Nasional mengenai pembiayaan politik dari Jabatan Perdana Menteri. Penyelidik dari Fakulti Ekonomi dan Pengurusan juga terus diiktiraf apabila memenangi Anugerah Majlis Penerbitan Ilmiah Malaysia, MAPIM, Kementerian Pendidikan Tinggi 2014 bagi kategori makalah jurnal terbaik kemanusiaan dan sains sosial pada bulan Mei yang lepas. Perkongsian ilmu dan penjanaan pendapatan merupakan antara sebab UKM sentiasa menggalakkan warganya untuk membina jaringan dan kerjasama dengan rakan industri. Di Fakulti Ekonomi dan Pengurusan, kerjasama dengan industri ini dizahirkan melalui penubuhan kursi Yayasan Tun Ismail Muhammad Ali yang memberi fokus terhadap prestasi pelaburan, pengurusan dana dan analisa perancangan keuangan. Baru-baru ini seramai 20 pakar Universiti Kebangsaan Malaysia yang sebahagiannya dari Fakulti Ekonomi dan Pengurusan telah menjadi rujukan pelbagai media massa untuk memberi ulasan terhadap bajet 2016. Dalam memastikan Fakulti Ekonomi dan Pengurusan sentiasa menjadi pilihan, fakulti ini berhasrat untuk membentuk komuniti pelajar, kaki tangan pengurusan dan akademik bagi memahami isu-isu silang budaya. Ini bagi membantu pelajar agar mempunyai pandangan yang holistik, menganalisis isu dari pelbagai perspektif, memahami kepelbagaian pengalaman dan membezakan kepelbagaian pandangan manusia. Pelajar di Fakulti Ekonomi dan Pengurusan sentiasa digalakkan untuk menimba ilmu dan jaringan strategik dengan menyertai program mobiliti ke luar negara seperti menghantar 14 pelajar FEP ke program pertukaran pelajar ke University of Gothenburg, Sweden. Fakulti Ekonomi dan Pengurusan turut menghantar 10 orang pelajar ke Aju University Korea. Aju University merupakan salah sebuah universiti terkemuka di Korea Selatan. Bagi mengukuhkan lagi hubungan strategik antara UKM dan Universiti ASEAN, Fakulti Ekonomi dan Pengurusan telah menghantar 7 orang pelajarnya ke Universitas Indonesia, 6 orang pelajar ke Universiti Brunei Darussalam dan 3 orang pelajar ke Mahidol University Thailand melalui program ASEAN International Mobility for Students. Pada setiap tahun juga, pelajar fakulti ini tidak pernah ketinggalan untuk menyertai satu program peringkat antarabangsa Emerging Market Business Summit (EMBS). Pada tahun lepas, program ini telah dianjurkan bersama oleh Warsaw School of Economics Poland. Seramai 23 orang pelajar telah dihantar untuk menyertai program ini di Poland. Dan 5 orang daripadanya menerima ijazah masing-masing pada majlis convocation ini. Pelajar Fakulti Ekonomi dan Pengurusan juga telah menyertai program mobiliti pelajar yang dijalankan di Ayans University of Applied Science di Netherlands, Solbridge International School of Business, Wusung University in Korea, University of Tsukuba dan Osaka University Economics and Law di negara Jepun. Hasil program mobiliti ini juga, fakulti telah menerima pertukaran seramai 18 orang pelajar daripada beberapa universiti luar negara. Saya juga ingin merakamkan ucapan tahniah kepada pelajar Fakulti Ekonomi dan Pengurusan kerana telah memenangi tempat kedua di dalam Investment Game Challenge di Bursa Malaysia Exchange Square pada awal tahun ini.
Pertandingan yang melibatkan penyertaan pelajar institusi pengajian tinggi seluruh negara ini memerlukan pelajar-pelajar mempamerkan kemahiran menganalisis pasaran saham, cabaran dalam urusan jual-beli saham dan mengaplikasikan ilmu pengetahuan ekonomi, politik serta juga kewangan yang dimiliki oleh pelajar. Para hadirin yang dikasihi sekalian, para graduan yang dikasihi sekalian, selepas ini saudara-saudari akan menempuh alam baru dan bakal menghadapi cabaran kehidupan yang pelbagai. Zahirkan pengabdian saudara-saudari kepada masyarakat, tanah air dan dunia sejagat. Manfaatkan segala ilmu pengetahuan untuk membentuk kesejahteraan di dunia dan akhirat. Kami mendoakan saudara-saudari menjadi alumni yang terus berjaya, berjasa, memelihara nama baik diri, ibu bapa, UKM dan juga negara yang tercinta. Ampun Tuanku, beribu ampun, sembah patik mohon diampun. Sekianlah sahaja persembahan ucapan daripada patik. Patik bagi pihak majlis sekali lagi menjunjung setinggi-tinggi kasih atas keberangkatan yang teramat mulia Tunku Pro Chancellor ke Majlis Convocation ke-43 UKM. Patik memohon ampun dan maaf sekiranya terdapat sebarang kesalahan adat dan tutur kata sepanjang ucapan patik sebentar tadi. Patik-patik sekalian mendoakan semoga yang teramat mulia Tunku Pro Chancellor dikurniakan dan dilimpahi rahmat, kemuliaan serta kesihatan yang baik hendaknya. Ampun Tunku. Sekian, wabillahi taufik wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Penganugerahan ijazah dimulakan. Pengumuman penganugerahan ijazah oleh Naib Chancellor dipersilakan. Ampun Tunku, patik memohon perkenan yang teramat mulia Tunku menganugerahkan ijazah sarjana, ijazah sarjana muda dan diploma kepada para graduan berkenaan seperti yang disenaraikan dalam buku cenderamata. Ampun Tunku. Dengan kuasa yang diberikan kepada saya, maka saya anugerahkan ijazah sarjana, ijazah sarjana muda dan diploma kepada para graduan berkenaan seperti yang disenaraikan dalam buku cenderamata. Penganugerahan ijazah sarjana muda ekonomi dengan kepujian, ijazah sarjana muda pentadbiran perniagaan dengan kepujian dan ijazah sarjana muda perakaunan dengan kepujian. Nurul Nazwa Hasabullah. Nurhana Atirah Muhammad Asri. Najwa Amalina Abdul Rahim. Nur Hafizah Ibrahim. Farhanah Yahya. Nur Farah Muhammad Shabri. Nur Hasnina Tua. Nadia Natasha Azizuddin. Nur Amira Shuhada Zukinaidi. Nur Ain Shaliati Fuad. Aminah Bila Zainul. Nur Husnina Norizan. Amira Zulaika Zin Aris. Fadilah Hairul Zaman. Nur Syahira Nazaruddin. Nur Izzah Farhana Abdul Aziz.
Rosarina Izura Tukiran, Nur Hazimah Abu Bakar, Nur Syuhada Zainal, Nurul Ain Abdul Hamid, Nur Qaidar Ayu Nordin, Nur Fadilah Norizan, Nur Azrina Shaharudin, Masni Muhammad Tun, Miss Nasrin Piyu, Nur Azrin Abdul Kadir, Siti Nur Najihah Azhar, Nik Atirah Ilani Nikwan, Nur Faizah Sun Ani, Siti Syahirah Razali, Nur Hayati Saleh, Nur Ika Atira Kamarudin, Rusna Muhammad Zainal, Siti Fazira Ramlan, Nurul Ain Mat Hashim, Anis Anisah Abdullah, Nur Hidayatul Sadida Muhammad Abdillah, Nur Syafarina Syahudin, Yusnida Usman, Muhammad Zaid Razali, Hazwan Izani Zainal Abidin, Siti Nur Halijah Yusuf, Nur Fati Nabilah Mat Razi, Azna Abdul Wahab, Fatin Afikah Muhammad Firdaus, Wan Norazira Wan Abdul Razak, Nurun Nadwa Muhammad Arsyad, Ria Amalina Azamuddin, Nik Roziana Amira Nik Suhaimi, Ke Yih Jen, Go Hui San, Tan Chin Wer, Ling Pek Sun, Loh Chai Ling, Lak O Pakyo, Lai Jo Yi, Kau Ai Chia, Oi Aizen, Gauri Birapan, Bong Lui Singh, Oi Jia Pu, Eddie Ng Ko Hao, Ainul Syahidah Abdul Aziz, Isniza Nasruddin Ismail, Nurli Azlawati Ismail, Rosilawati Ali, Iza Shafina Suhin, Nazura Nga, Suhada Afni Sulaiman, Nurul Azlin Rahman, Anisarah Rizwan, Nurul Syahida Muhammad Nazri, Masnani Abdul Khair, Nur Azira Mansur,
Nur Salwa Derani, Rafira Azwin Abdul Rahman, Nur Nabihah Matsum, Suzana Ahmad Zuhairi, Nur Izian Muhammad Nur, Nurul Farhana Shaharudin, Nur Saadah Zaini, Nur Mahiran Baharudin, Siti Asuha Said, Nur Syazwani Rumli, Nur Ifariza Azwaharun, Shashi Reka Retnasami, Radiah Roslan, Radiah Khalid, Nurul Izzati Juwani, Izzatunisa Kamarudin, Nur Syairah Muhammad Haris, Nur Hazida Abdul Rahim, Siti Aisyah Muhammad Nur, Nur Afiqah Abdul Muttalib, Aisyah Amira Fauzi, Nur Hidayu Akmar Razali, Nur Amirah Yusof, Nik Nur Syahira Wahida Muhammad, Nur Farahanim Muhammad Dom, Sharifah Nadia Said Mahaba, Arlina Nur Anwar, Ali Misahe Jim Sivi, Amira Muhammad Din, Nur Suzana Lot, Nur Aqilah Ismail, Amirah Rizwan, Raja Nur Izni Raja Iskandar, Anis Hanina Osman, Muhammad Ramzi Abdul Wahab, Muhammad Hafiz Muhammad Suhaimi, Nurirwan Amir Nordin, Muhammad Fahmi Zulkapli, Adib Nazmi Azhar, Adam Nasri Azhar, Muhammad Zahrin Shah Zainal Abidin, Muhammad Afzan Hamdan, Mufaddal Mustansir, Muhammad Syafiq Abdul Ghani, Handri Rishano Sati, Ahmad Taufik Harun, Muhammad Alif Farhan Kamal, Ahmad Salihin Muhammad, Muhammad Arham Muhammad Hatim, Muhammad Zamir Abdul Talib, Muhammad Syed Al Hashimi, Muhammad Syaham Suzmin, Muhammad Zulfikar Muhammad Nur, Syed Uzil Al-Ashraf Syed Muhammad Reza, Siti Nur Izzati Amani Ambia, Nurul Ashikin Omar, Nabilah Zainuddin, Nurul Farhana Johari, Nurul Syahida Muhammad Rosli,
Nurul Syafiqah Yaakob, Sarah Kausar Abdul Jalil, Nur Hayati Abdul Rahman, Fazliana Sairin, Siti Nur Hidayah Saleh, Siti Nur Syuhada Saleh, Nur Atikah Muhammad, Nurul Izzati Mustafa, Maisarah Nurdin, Muhammad Iqbal Shuib, Muhammad Rozmi Muhammad Alwi, Muhammad Rizwan Mokhtar, Muhasibi Haji Abdul Wahab, Muhammad Zulfazli Ismail, Muhammad Khairul Alif Abdullah, Raja Mohan Krishnan, Valyamal Mohan, Salvarani Alagasami, Nur Atika Zulfika Joni, Nur Nisha Razlina Razali, Nurul Fala Abdul Latif, Siti Nur Saidah Kasim, Nur Aida Basri, Edward Jamril, Adi Fazli Mahat, Hidayah Kamarudin, Nurul Aniyah Salihin, Nur Azwani Muhammad Noor, Nur Auni Amira Ibrahim, Nadira Azman, Muhammad Syamil Fahmi Muhammad Roslan, Muhammad Zahir Zamani, Zubaidi Asmi, Kamsiah Mat Soho, Nur Shakila Aziz, Nur Aini Jahudal, Nur Ashikin Austin, Rahimah Abdul Rahim, Jenika Ann Bernard, Nur Anita Suri, Nur Azin Arshad, Zeng Lin Chow, Li Zoi Zi, Ma Zi King, Suhada Salim, Tan Yong Ching, Wang Dao Peng, Wang Zian, Muna Atira Usman, Nurhina Saman, Nadia Afita Daraji, Pang Mekwan, Nur Shamimi Samsu, Nur Shamimi Shaharudin, Nur Izzati Muhammad, Nur Amiatul Alia Azizan, Nur Maisara Cik Nur Razman, Asnida Andreas, Nima Barmati Raja,
Gilang Gabriel Tama Saman, Nur Hafizah Muhammad Bohari, Wang Ketau, Yano Saiko, Wang Shu Hong, Si Meng Ki, Yang Fan, Ruan Meng Juan, Aurora Trima Sidi, Juliet Bade Laudi, Aisyah Faradila Ahmad Mahir, Nurul Nur Adia Aidada Danirul, Izati Liana Awang, Masni Omar, Nurul Azwaniah Muhammad Asri, Nurul Izati Arsyad, Nurul Diana Hikmah Muhammad Shah, Nur Farahin Muhammad Hatta, Siti Zulika Jamaluddin, Anis Mardiah Ibrahim, Syaiza Mardiah Syarum, Nazrina Muhammad Nasir, Rosmarina Baharum, Izwatul Fasihah Abdul Moin, Wan Nur Amira Wan Husin, Ilya Zuliana Matiyah, Siti Nodaina Cik Darus, Muhammad Hisham Hashim, Sasi Karen Mahandaran, Nur Azlila Muhammad Ramalan, Nur Faraidayu Anwar, Nurul Aina Husna Muhammad Kamal, Afina Dalila Hani Malik, Nurbayah Hassan, Siti Aisyah Syazwina Wansagar, Maizatu Syahida Mansur, Sarah Syahirah Muhammad Daud, Siti Aisyah Mat Deris, Nurul Hidayah Khairuddin, Nur Aziani Azmi, Norella Bako, Nur Azira Latif, Farhana Kamilan, Anizah Atwara, Maisarah Muhammad Syarain, Nur Syawana Cik Musa, Nur Anisah Cik Harun, Putri Nur Syahirah Mukta, Nur Faradila Muhammad Nawani, Lin Suat Ting, Pua Mei Kim, Jahabur Nisa Muhammad Saleh, Rivati Moti, Nurul Aini Abdul Hamid, Nurul Akmaliana Mat Basri, Siti Aisyah Amrun, Izatul Nadia Ahmad Ramli, Siti Aisyah Ahmad Rasidi,
Hamdan Ali, Abu Sofyan Ahmad, Ahmad Nizam Amran, Revati Marat Mutu, Granama Kertiri Nagalingam, Kalaselvi Jayseka, Varatamira Ravindran, Dini Amalia, Wahyu Rahmi, Mirafani Fadila, Ayu Edwina, Siti Aisyah Hassan, Nur Akilah Ahmad Yani, Sembahan solo lagu Ku Gembira di Sampingmu oleh saudari Nur Amalina Said, pelajar tahun 3 Fakulti Sains dan Teknologi yang merupakan johan pertandingan rentak Bitara University-University Awam Malaysia. Hanya kau
Penganugerahan Ijazah Sarjana Muda Ekonomi dengan kepujian, Ijazah Sarjana Muda Pentadbiran Perniagaan dengan kepujian dan Ijazah Sarjana Muda Perakaunan dengan kepujian disambung semula. Ilham Azan Zuhri. Dinar Fakriza Adityawan. Odinan Hasilohan. Dimas Mahendra Prokmari. Arifin Zulkifli. Nur Fajri Irvan. Marwan Pribadi. Muhammad Aswin Hendrayadi. Ozi Her Lambang. Apriyandi. Muhammad Syahril Rahim. Muhammad Hafiz Muhammad Zamani. Syahrizal Saleh. Mat Azrin Mat Hanafi. Muhammad Zuraimi Zakaraka. Edi Miraiswadi Maspan. Hani Azrin Abdul Rahim. Fatiatul Shima Samsudin. Nur Azlan Itin. Ngah Hitam. Wan Kamarzaman Nurdin. Muhammad Faiz Hanafiah. Muhammad Fairuz Zaini. Wan Ahmad Syukri Wan Daud. Fakrinas Rafyanto. Muhammad Nasrul Muhammad Zaini. Muhammad Syafiq Mat Issa. Ku Haris Farhan Ku Azman. Muhammad Muzakir Mamat. Farid Fahimi Muhammad Nawawi. Ahmad Firdaus Abdul Manaf. Muhammad Syafiq Muhammad. Muhammad Fauzan Ibrahim. Muhammad Arif Hafizi Syamsuddin. Muhammad Azhari Ramli. Ahmad Salihin Cik Zulkifli. Muhammad Hafiz Abdul Rahim. Muhammad Anwar Muhammad Rafi. Muhammad Hal Ghafur Ruhmat. Hafizin Kasah. Razif Muhammad Halik. Abdul Hakim Mat Zain. Muhammad Rizwan Mohtar. Muhammad Amin Abdul Razak. Tuan Muhammad Azwan Tuan Yusof. Muhammad Faiz Kamaruzaman. Azmi Faiz Syafiq Atan. Muhammad Hazwan Alif Muhammad Nur. Muhammad Nashrik Zabba. Muhammad Hanapi Zamzami. Muhammad Naim Ismail. Nur Izzati Muhammad Isa. Abdullah Khairi Muhammad Asri.
Nur Azri Nordin, Megat Ahmad Ashraf Megat Sa'dan, Tuan Siu Hong, Nurziana Mamat, Siti Khadijah Sazali, Kuratu Aini Zaid, Nurul Najwa Kurnain, Arifah Auni Muhammad Juahir, Nur Azila Abdul Aziz, Anis Nabilah Zulkifli, Nur Syairah Ismail, Nur Atiyah Zulkifli, Nur Syafira Usaini, Ivy Liza Wei, Wendy Wee Bao Ying, Lau Zin Fen, Ang Shi Yin, Gan Bun Ki, So Shu Ying, Lo Ka Yi, Yap Sun Aik, Muhammad Nur Shalihin Ismail, Eng Yi Kwan, Yap Chi Hui, Shirley Chiong Wei Tang, Ong Yi Ling, Wei Jia Yi, Sharon Go Wan Chi, Yong Yi Ming, Lu Jia Yao, Chan Ko Yan, Wu Si Quan, Li Xiao Hui, Xiu Peng Yu, Bu Qiang Ming, Ko Wun Wa, Li Qian Heng, Ong Wei Hun, Si Cho Kiong, Su Chi Chuan, Michael E. Yong Heng, Eng Yong Sheng, Nur Hazira Muhammad Jamil, Siti Aisyah Jeffrey, Nurul Husna Abdul Karim, Siti Zakiah Muhammad Azman, Syafiqah Muhammad Rosli, Nurul Muzalifah Mansur, Nur Shazila Salim, Nur Aziha Nordin, Nurul Diana Mat Zaidin, Jamilah Abdullah, Nur Syuhada Muhammad Azam, Nur Fazlaili Padilah Syaimi, Nur Farahin Mustafa, Nurul Izyani Yunus, Nur Laili Duha, Nur Maizura Marzuki, Nur Azianti Azami, Umu Inas Abu Bakar, Nur Syafika Sulaiman,
Suwaibah Husin, Nur Amirna Amir, Syafika Nadira Saiful Ardan, Halimatu Sadia Bahairuddin, Siti Azmira Sukiyat, Nur Syuhada Abdul Rahim, Nur Nabila Abdul Rahim, Nur Afiqah Muhammad Ramli, Siti Nabilah Zaina, Siti Nur Ain Sulaiman, Wan Nur Bakis Wan Zulkifli, Nur Farahin Sakri, Ifa Izzati Nik Nur Azlan, Azira Nadia Jamaluddin, Indira Islami, Muhammad Ihsan, Maliana Muhammad Niswan, Siti Zulaika Rahmat, Wan Nurul Amira Azlinda Wan Muhammad Hashim, Nurhanis Syariful Anwar, Fatin Izwani Abdul Wahid, Nurul Izzati Muhammad Fazil, Muhammad Zamir Ismail, Raja Muhammad Razi Raja Abdul Halim, Zaza Nur Farid Ahmad Tarmizi, Nurul Shahida Rahim, Nur Ain Muhammad Hassan, Nur Ashikin Ahmad Azmi, Najihah Abdul Jaffar, Zafira Husin, Nur Atikah Poniran, Nur Izzati Abdul Rahman, Nur Izrin Mat Rasid, Adila Arifin, Nini Nur Nadirah Yusof, Afifah Ayu, Nur Ain Syuhada Muhammad Deli, Nazatul Yusniza Muhammad Nasri, Puteri Nur Zainab Mat Kamir, Nurul Wahida Muhammad Nasir, Nurul Tasnim Muhammad Sobri, Nur Farzana Muhammad Robidi, Syahirah Samsudin, Anisah Ismail, Nurazila Zulkifli, Nur Musyasarah Mahmud, Nur Nabilah Amini Muhammad Rafini, Nur Rashikin Ramli, Nur Zilawati Ramli, Nur Izzati Rashid, Syazwani Nadiah Zulkifli, Nur Atikah Abdul Latif, Nurul Atikah Zainuddin, Nur Hafizah Ismail, Nur Izzati Romli, Nur Amira Saidin, Aina Diana Ramli, Siti Fatimah Yusof, Saidatul Samsudin,
Nurashikin Talkah, Nurlainah Mustafa, Muhammad Fahmi, Muhammad Jamil, Nurul Malyana Sahlan, Fatin Zashika Kila Mat Yusof, Nur Zarifah Zainul Rashid, Ainil Akma Zainuddin, Atikah Muhammad Nur Mazlan, Nadilah Pasirah Abdul Razak, Farah Wahida Jamil, Nur Suyati Airuddin Din, Nur Fariha Mustafa, Sri Nuridayu Saleh, Nurul Syahirah Abdul Halim, Nur Azira Hamad Mahmud, Rusnahni Ahmad, Nur Asnida Abu Samah, Nur Atika Muhammad Mazlan, Nur Ain Khamis, Fasiha Syukri, Azfarafi Anwar, Masni Sudin, Zuhaiza Zainuddin, Nur Fazilah Syifazin, Nur Azirah Abdul Aziz, Liana Hazikah Kamaluddin, Putri Waslina Jaafar, Kamsiah Abdul Halim, Nabilah Muhammad, Muhammad Rijal Jamaluddin, Muhammad Khirzam Abdul Rahman, Wan Syamsul Khairi Wan Anwar, Muhammad Faidi Guli, Fitri Afiq Muhammad, Muhammad Syazwan Meharomi, Nadia Husna Muhammad Panut, Ina Emira Zamri, Nur Ain Syuhadah Mat Ismam, Nurul Syuhada Ishak, Syahira Sufyan, Nur Suhaila Muhammad Ghazali, Nur Mazni Abdul Hamid, Putri Noralina Kesuma Samsudin, Anis Syafira Abdul Razak, Aina Najwa Muhammad Sufi, Persembahan Dikebaran lagu Saya Sayang UKM oleh Kumpulan Dikebaran Ati Sukma Universiti Kebangsaan Malaysia, Johan berturut-turut pertandingan Dikebaran Universiti-Universiti Awam Malaysia dan juara di peringkat negeri Selangor. Thank you.
Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Wa bulan
sapa bila bila. Sapa bila bila daripada kami pasukan dikibarat tunas UKM. Wabillahi taufiq wa hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Dipersilakan Profesor Dr. Wan Kamal Mujani, Dekan Fakulti Pengajian Islam. Ampun Tunku, patik memohon perkenan yang teramat mulia Tunku Pro Chancellor menyempurnakan penganugerahan Diploma Pasca Siswazah Pentadbiran Kehakiman dan Guaman Islam kepada para graduan berkenaan seperti yang disenaraikan dalam buku cendermata. Ampun Tunku. Muhammad Syamim Abdul Manan. Muhammad Ghazali Mazri. Nur Hafiz Jud. Umar Mukhtar Mansur. Muhammad Hanafi Rosli. Sharifah Atirah Wan Idrus. Nurul Nabihah Razali. Nurni Ismail. Wan Hafizah Wan Muhammad Zakari. Nurul Najwa Muhammad Yusof. Farhani Mat Rashid. Nur Saadah Rizwan. Nurul Hidayat Muhammad Sabri. Nur Nadirah Hasiman. Nur Hidayah Balkis Wahid. Umul Atikah Epi Sheikh Daud. Nurul Fatih Ibrahim. Zaitun Muhammad Osman. Nurul Syuhadah Azalan. Nur Farhani Ismail. Nur Saliha Sain. Afidah Mat Yusof. Farahain Kasim. Fatin Nazira Misran. Nurul Asma Jamaluddin. Nurul Aini Usmawirti. Shakira Fikri Abaza. Nur Aliyah Selamat. Azwa Afifah Abdul Harith.
Farhaniza Ikmar Muhammad Lazim, Nulailatul Shafinas Muhammad Abdullah, Fatin Nabilah Ahmad Rifnga, Nur Syazwani Ruslan, Aisyah Nazura Rusli, Hanis Izzatul Farahah Abdul Hamid, Nur Mutana Hani Azmi, Nur Syafiqah Safari, Syafiqah Muhammad, Azurin Abdul Kadir, Nur Farahana Abdul Aziz, Siti Zaliha Muhammad Ali, Nur Fatin Nabila Muhammad Azami, Hanis Nabihah Hizamuddin, Izzah Iburdanisha Ibrahim, Afiqah Izzati Mazlan, Nazifah Wahida Muhammad Nazri, Siti Farhana Anwar, Nur Husna Syamsuddin, Azrin Syahri, Rus Amira Muhammad Ruslan, Siti Aisyah Hamzah, Farah Ain Muhammad, Nurul Iza Haji Shaharuddin, Siti Hawa Jaafar, dipersilakan Profesor Dr. Sharim Ahmad, Dekan Fakulti Sains dan Teknologi. Ampun Tunku, patik memohon perkenan yang teramat mulia Tunku Pro Chancellor menyempurnakan penganugerahan diploma Siswazah Pengurusan Keselamatan Industri kepada para graduan berkenaan seperti yang disenaraikan dalam buku cendermata. Ampun Tunku. Muhammad Saiful Bohri, Muhammad Husin, Muhammad Norizat Mustafa, dipersilakan Profesor Dr. Zainul Rashid Muhammad Razi, Timbalan Dekan Siswazah dan Hubungan Antarabangsa Fakulti Perubatan. Ampun Tunku, patik memohon perkenan yang teramat mulia Tunku Pro Chancellor menyempurnakan penganugerahan Diploma Lanjutan Kebidanan kepada para peragaduan berkenaan seperti yang disenaraikan dalam buku cendermata. Jasminder Kaur Kuldip Singh, Siti Syafiqah Muhammad Azmi, Suhaida Ishaq, Nur Ain Muhammad Suhaiman, Siti Hajar Husin, Nur Lailawati Baba, Nur Syuhada Baharuddin, Nur Laili Mak Yasin, Wan Nur Azliza Wan Azmi, Nur Bazura Mustafa, Siti Marina Muhammad Nordin, Siti Rahmah Lambahin, Haslida Eliza Hashim,
Atikah Mat Zin, Nurul Atikah Jamaluddin, Norerani Karim, Nur Azilah Aziman, Sulastri Azmi, Simramjit Kaur Paritwal Singh, Siti Hafizah Ibrahim, Watni Matuja. Syukur Alhamdulillah, selesailah acara. Dipersilakan Encik Muhammad Hafiz Osman, Pegawai Hal Ehwal Islam, Universiti Kebangsaan Malaysia, membaca doa selamat. A'udzu billahi samil alim minasyaitanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Hamdan yuwafi ni'amahu wa yukafi umazidah. Ya Rabbana lakal hamdu kama yanbaghi li jalali wajhikal karim wa 'azim sultanik. Allahumma salli wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammadin al-fatihin lima ughliqa wal khatimin lima sabaqa wal nasiril haqqi bil haqqa wal hadi ila siratil mustaqim wa ala alihi wa sahbihi haqqi qadrihi wa miqdarihi al-azim. Allahumma inna nas'aluka bihaqqil fatihatil mu'azzama wa sab'il masani an taftah lana bikulli khair wa an tatafaddala alayna bikulli khair wa an taj'alna min ahlil khair wa an tu'amiluna ya maulana mu'amalataka li ahlil khair وأن تحفظنا في أدياننا وأنفسنا وأولادنا وأصحابنا وأحبابنا من كل محنة وبؤس والضير إنك ولي كل خير ومتفضل بكل خير ومعط لكل خير يا أرحم الراحمين يا الله pemilik sekalian alam yang bagimu jua segala kebesaran dan kekuasaan. Kami memanjat rasa syukur kami kepadamu kerana dengan limpah izinmu jua, maka majlis convocation ke-43 yang bersejarah dan gemilang ini dapat berlangsung dengan baik, iaitu melalui sebang anugerahan ijazah dan diploma kepada para graduan Universiti Kebangsaan Malaysia. Allahumma ya Karim, puji dan syukur jua kami rafakkan. Limpahkanlah kesejahteraan, kesihatan dan rahmatmu terhadap Sri Paduka Baginda Yang di-Pertuan Agong Al-Mu'tasimu Billahi Muhibbuddin Tuanku Al-Haj Abdul Halim Mu'azzam Shah Ibni Almarhum Sultan Badli Shah dan Sri Paduka Baginda Raja Pemaisuri Agong Tuanku Haji Haminah serta duli yang teramat mulia Tuanku Raja Muda Kedah Tunku Abdul Malik ibni almarhum Sultan Badli Shah. Ya Allah, engkau limpahkan juga kesejahteraan terhadap yang teramat mulia Datuk Seri Diraja Tan Sri Tunku Puteri Intan Safinas binti Tunku Abdul Halim Muazzam Shah, Tunku Panglima Besar Kedah, Ahli Jemaah Pemangku Sultan Kedah, Tunku Pro Chancellor Universiti Kebangsaan Malaysia serta ahli-ahli jemaah pemangku Sultan Kedah. Allahumma ya Ghafur ya Rahim, pada hari yang penuh kegembiraan ini kami memohon kepadamu agar engkau jadikanlah para graduan kami graduan yang tawaduk dan redha, tahu menilai dan bersyukur atas liman ilmunya mereka miliki. Engkau berkatilah jua usaha mereka agar menjadi tersubur dalam diri mereka sebagai pemangkin kebaikan dalam menabur bakti kepada agama, bangsa dan negara ini. Allahumma ya Sami'u ya Alim, engkau limpahilah jua kebaikan dan kemuliaan kurniaanmu yang tidak terhingga
kepada ibu bapa dan keluarga mereka. Demi sesungguhnya, ya Allah, mereka banyak berkorban tenaga, masa dan harta benda bersama iringan doa dan harapan yang tidak pernah pudar dan padam untuk melihat kejayaan anak-anak dan pasangan. Jadikanlah, ya Halimu, ya Latif, kehadiran ibu bapa dan keluarga mereka pada hari ini sebagai pencetus rasa keinsafan dan semangat di dalam diri para garduan kami untuk mengukir kejayaan dan kecemerlangan dalam kehidupan mereka. Ya Allah, kami juga memohon naungan belas kasih-Mu agar Engkau selamatkanlah perjalanan pulang kami daripada segala perkara yang tidak diingini. Kurniakanlah kepada kami keselamatan, ketenangan dan kekuatan agar kami mampu melaksanakan amanah yang telah Engkau pertanggungjawabkan kepada kami di bawah naungan nur hidayah dan taufik-Mu yang berterusan. Kuatkanlah semangat kami, satukanlah hati-hati kami demi cita-cita dan hasrat, niat dan tekad, usaha dan keringan untuk terus mencurah bakti dan khidmat, membangunkan anak-anak bangsa ke arah kecemerlangan ahlang, rohani dan jasmani. Moga dapat berbudi di kemudian hari kepada diri dan ibu pertiwi. Ya Allah, yang tiada Tuhan disembah selain-Mu, kami memohon keredaan-Mu ke atas negara dan pemimpin negara ini, pimpinan Universiti Kebangsaan Malaysia dan seluruh warganya, dengan keampunan dan keberkatan, kesejahteraan dan kesihatan, terhindar dari segala kemudaratan, terlindung dari segala keburukan, keaiban, kemungkaran dan kemaksiatan, dan jauh pula dari petaka dan kebimbangan. Allahumma ighfir lana dzunubana wa liwalidina wa liikhwanina allazina sabaquna bil iman wa la taj'al fi qulubina ghillan lillazina amanu rabbana innaka raufur rahim. Allahumma jam'na jam'an marhuma wa tafarraqna min ba'dihi tafarraqan ma'suma wa la taj'alillahumma fina wa la ma'na wa la man yatba'una shaqiyan wa la matrudan wa la mahruma. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina azaban nar. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Walhamdulillahi rabbil alamin. Sebagai tanda hormat dan terima kasih kepada ibu bapa dan guru-guru, semua graduan diminta berdiri. Hormat kepada ibu bapa, ke kanan. Tunduk. Ke kanan. Tunduk. Ke kanan. Tunduk. Dan hormat kepada para guru, ke kanan, tunduk. Para graduan dipersilakan duduk. Perisytiharan penutupan Majlis Convocation Universiti Kebangsaan Malaysia ke-43 oleh Yang Teramat Mulia Datuk Seri Diraja Tan Sri Tunku Puteri Intan Safinas binti Tuanku Abdul Halim Muazzam Shah, Tunku Panglima Besar Kedah, Ahli Jemaah Pemangku Sultan Kedah, Tunku Pro-Chancellor. Dengan ini, saya isytiharkan Majlis Convocation Universiti Kebangsaan Malaysia ke-43 ini ditutup.
Perarakan yang teramat mulia, Tunku Pro Chancellor keluar Dewan. Majlis dengan hormatnya mohon terus berdiri.